Opening. Maria, mana teman ni? Jadi, oh, dia punya apa? Hahaha. That's so big! Oh! Besarnya! Wow! The turtle swim! Big turtle! Turtle! Big nose turtle! Wow! Baby, look! Look! Wow! Baby! Tengok! Ah, yeah, turtle! Sayang. Okay, let's go feed. Dia macam kenyang je. Dia kenyang. Dia tak nak kan? Dia kenyang. Mana? Oh, dah dah dah, it's a big one dah. Besarnya, saya tak pernah tengok besar macam ni. Oh. Lagi? Takut, takut. Oh, asyia. Lapar. Ya ke? Pink, nama dia Pink. Ah. Fatimah, you fit lah Fatimah. Takut dah? Eh? Takut eh? Hmm? Alah, sian. Fatimah, you fit? Dia tak nak fit? Lapar. Mariam. Sihat eh? Mariam. Mariam, mana tak nak fit? No? Nak? Bye. So big, the turtle, dik. Dia tengok cok-cok kan? Takut! Eh, nampak macam patung lah. Ya. Tak bergerak dia. Pada pada dia.